Eh, eh, eh. Oh, Sasa. Musim ni Sasa tak stabil dah, roboh dah akhirnya. Tak apa, jangan bimbang. Sebenarnya macam itulah sebuah bangunan dan kalau kita lihat perbezaan pada satu bangunan yang lagi satu ni, uh -huh. okey, blok-blok ini kalau dia dalam keadaan seimbang, ya. pasti dia akan berdiri teguh dan stabil. Oh, macam tu Sasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah atas. Ha, apa khabar murid-murid sekalian? Mudah-mudahan semua dalam keadaan yang baik dan sejahtera selalu insya Allah. Hari ini, kita dah perkenalkan guru kita sebentar tadi. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum, ah. apa khabar Syafiqah? Ah, Kau baik, Alhamdulillah. Jadi Ustazah, Ustazah Nur Suhaili Sapun merupakan ketua panitia pendidikan Islam daripada Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Jadi Ustazah, hmm, apa sebenarnya gimmick tadi ni dengan topik kita pada hari ini? Okey, tunggu. Ah, selepas ini Ustazah akan menerangkan tentang topik pada hari ini iaitu ah, daripada tajuk Wasortiah wasatiyah itu dia tentang wasatiyah tapi apa yang bakal dibincangkan sebelum tu kita nak kenalkan dahulu saya difahamkan ada murid-murid bersama dengan kita Ustazah pada hari ini ya betul hmm. Siapakah mereka ustazah silakan okey uh, insyaallah uh, kita akan uh, bersama dengan murid-murid daripada maktab tentera diraja pada hari ini oh. okey dan uh, ini merupakan murid-murid ustazah yang pertama dipersilakan uh, anak dia wafi untuk perkenalkan diri Silakan Wafi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya 437173 Putra Wan Wafi Anas dari company Foxtrot. Laula al-wiam la halakal anam. Baik, itu dia Wafi. Persilakan Ustazah. Okey, okay. seterusnya, saya persilakan anak anda Uh, Amar Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya 437160 Putra Muhammad Amar bin Muhammad Zari dari Company Foxrod. Fi hifzillah. Sekian salam perkenalan. Salam perkenalan Amar. Jadi sudah teruskan. Mm -hmm. Dipersilakan anak anda yang seterusnya, Darwish. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 437082 Putra Darwish bin Darzuki dari company Delta. Jikalau A plus di kertas, biarlah A plus di jiwa. Baik, baik, itu dia murid-murid kita pada hari ah, ini daripada maktab tentera diraja. Ha, jadi ustazah, ha, mungkin tajuk kita pendidikan Islam tingkatan 4 pada hari ini berkenaan dengan wasatiyah. Mungkin dalam untuk perpaduan menjamin kecemerlangan umat. Jadi ustazah, persilakan. Okay. Baiklah, uh, bismillahirrahmanirrahim. Okey, uh, apa khabar? anak-anak murid di rumah maupun di talian. InsyaAllah pada hari ini kita akan mempelajari. Okay. Tajuk kita pada hari ini adalah Wasatiyah Menjamin Kecemerlangan Umat. Ini merupakan pelajaran ke-25 daripada bidang ahlak. Murid-murid di rumah maupun di talian bolehlah merujuk kepada buku teks di muka surat 205 sehingga 210. Murid-murid juga bolehlah merujuk e-buku teks daripada laman sesawang sumberku KPM ya. Dan Ustazah ingin kongsikan apakah hasil pembelajaran yang akan kita dapati pada hari ini InsyaAllah Ustazah mengharapkan di akhir siaran nanti Murid-murid yang pertama dapat menyatakan maksud wasatiyah dan dalil wasatiyah. Yang kedua, murid-murid dapat menjelaskan empat prinsip wasatiyah beserta contoh dan yang ketiga, murid-murid dapat menerangkan hikmah yang dapat diambil daripada pengamalan wasatiyah dalam kehidupan. Okey, a Syafika. Ya. Okey, sebenarnya mm -hmm. sebelum kita a uh, Meneruskan lagi pelajaran pada hari ini, ya. apa kata kita saksikan dahulu Aha. satu video pendek uh -huh. yang disediakan oleh pelajar murid daripada MTD juga Aha. iaitu Muhammad Haris Aflah bin Muhammad Azlan. Oh, itu dia. Jadi jom kita saksikan dahulu video yang bakal kita lihat daripada murid maktab tentera diraja. Dipersilakan saksikan. Ini Tuan Rahim. Ini pula Tuan Man. Tuan Rahim ni dia sangat fokus dalam pekerjaannya iaitu sebagai seorang accountant. Tuan Man pula dia memang bagus tau dalam bidang perguruan. Ah, ha, tengok tu. Apa cara mengajar dia memang bersungguh. Tapi kan Tuan Rahim punya level-level fokus ni telah membuatkan dia banyak peroleh kejayaan. Tengok medal-medal dia. Dia pun tipu uh, Tahap populariti dia sampai dia nak masuk di, Masuk office pun ambil gambar Tapi Tuan Rahim ni waktu cuti waktu masa lapang Dia ni main game ni Lepas tu Tuan Rahim ni kalau dengar azan tu Memang sensitif betul Teruk belah je Lepas tu tengok tu sampah tu Ya Allah bukan dia nak buang dia tengok je Budak-budak minta bantuan derma tu pun dia Ya Allah dia mengacah-acah lagi hmm, Memang Tuan Rahim tu lah. Tapi berbeza pun dengan Tuan Man ni Tengok sihat tu buat pasikal Tuan Man ni pun kalau dengar azan dia terus dia solat Memang usyuk orang ni Lepas tu Tuan Man ni memang seorang yang pemurah dia Kalau nampak dia tengok dia terbagi Dia tu duit Bukan singgit seratus terus Puh. Memang baik Alhamdulillah jadi sekian sahaja tentang Tuan Rahim dan Tuan Man tentang kisah kehidupan mereka. Kembali lagi bersama dengan kami di slot menengah atas didik TV KPM hari ini. Kita nak membincangkan tentang mata pelajaran pendidikan Islam untuk tingkatan 4. Dan hari ini, tajuknya apa? Wasatiyah menjamin kecemerlangan umat. Ah, ha, Jadi, usah -sah. Saya yakin murid-murid semuanya tak sabar nak tahu apa yang bakal dijelaskan oleh Ustazah mengenai dengan wasatiyah. Jadi saya persilakan. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Murid-murid di rumah dan di talian, sebelum itu Ustazah ingin peringatkan murid-murid sediakan pen dan kertas untuk mencatat isi-isi penting pelajaran pada hari ini. Okey, Baiklah, Ustazah akan teruskan sesi pada hari ini tentang pengertian ataupun maksud dan dalil tuntutan wasotiah dalam kehidupan. Mm -hmm. Baiklah, murid-murid, apakah maksud wasotiah? Wasotiah ialah pendekatan yang kesederhanaan, keseimbangan, keadilan, kecemerlangan dalam kehidupan. Dan elemen keempat-empat prinsip ini mestilah disebut dan dinyatakan dalam pengertian wasortiah. Mm -hmm. Seterusnya, mengenai dalil tuntutan pengamalan ataupun pelaksanaan wasatiyah dalam kehidupan. Syafiqah, iya. untuk uh, membaca dalil ini... Ustazah ingin a uh, meminta bantuan daripada murid di talian. Boleh ke Syafika? Ah boleh sangat. Itu yang kita mahukan. Jadi, <laughs> ah siapa ustazah nak pilih hari ni? Ah. Uh, hmm. Siapa yang nak cuba? Ah siapa yang ingin cuba? Saya ustazah. Ah, Okey, ah tu dia. Okey, baik dipersilakan, Mufi. Au zu billahi minasyaitanir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada' litakunu shuhada alan nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida sadaqallahu alazim Itulah dia tuntutan yang pertama yang diambil potongan ayat daripada surah Al-Baqarah ayat 143 yang membawa maksud. Dan demikianlah kami jadikan kamu, wahai umat Muhammad, satu umat pertengahan, umat pilihan lagi adil supaya kamu layak menjadi saksi untuk memberi keterangan kepada umat manusia. Daripada dalil ini, okay, dapatlah kita fahami bahawa umat yang terbaik adalah umat yang melakukan sesuatu pilihan yang seimbang dalam kehidupan. Pendekatan yang terbaik adalah umat yang tidak melampaui batas. Mm -hmm. Baiklah, Syafika, kita ada satu lagi dalil. Baik. Dalil yang kedua adalah daripada potongan hadis. Mm -mm. Nampaknya ustazah nak minta bantuan daripada pelajar juga untuk uh -huh. membacakan hadis ini. Baik. Baik. Siapa murid-murid yang ingin bantu ustazah pada kali ini? Ha? siapa nak offer diri? Okey. Okey, Amin baru dapat dengar suara Amir. Okey, dipersilakan Amir. Sayyidina Aisyah radhiyallahu <laughs> an meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Satidu wa qaribu Wa alamu an lan yudhila ahadukum a'maluhul jannah Wa an ahabbal a'mali Adwamuha ila Allah Wa in qalla Okay, Alhamdulillah riwayat al, -Bukhari. Riwayat al Bukhari. Ya betul tu okay, Terima kasih anak anda Wafi Anak anda ame Yang telah suka rela Untuk membacakan Dalil-dalil ini okay, Ini adalah daripada Riwayat Al-Bukhari Mafhumnya Lakukanlah dengan bersederhana dan ketahuilah bahawa perbuatan kamu tidak akan menyebabkan kamu masuk ke syurga amalan yang paling disukai di sisi Allah ialah yang berterusan walaupun sedikit jadi jelaslah daripada hadis ini menunjukkan bahawa amalan yang paling disukai oleh Allah adalah dengan cara kita beristiqamah uh -huh. melakukan sesuatu perbuatan tadi iaitu dengan secara berterusan uh -huh. bukan banyak tapi sekali sekala biarlah bersederhana tetapi berterusan oh, itu ha, dia. macam tu sederhana dia. tapi berterusan ya oh, betul Okey, jadi untuk sesi uh -huh. ini ustazah dah terangkan tentang pengertian dan juga dalil Kata Syafika, kita mm -hmm. try eh, kita cuba uji uh, anak murid uh, ustazah di sini sama ada mereka okey boleh tak mengingat kembali maksud tadi. Jadi saya nak tanya dengan murid-murid Italian, okay, boleh tak ulangkan semula apakah maksud wasatiyah? Okey, siapa? siapa nak cuba? Aha. Saya Ustazah. Okey, ah Okay, di okay. silakan okay, persilakan Darwish. Uh, untuk pengetahuan uh, penonton dan rakan-rakan di rumah wasiatiah bermaksud pendekatan kesederhanaan keseimbangan keadilan dan kecemerlangan dalam kehidupan seharian kita okey terima kasih darwish okey dan uh, ada tak murid-murid yang nak bantu ustazah bagaimana kita nak membina Okay, kita nak membina kata kunci yang memudahkan rakan-rakan di rumah... ...untuk mengingat maksud wasatiyah. Mm -hmm. Siapa? Boleh saya cuba, Ustazah? Oh, silakan. Okey, dipersilakan, Amar. Pada pendapat saya, Ustazah, kata kunci yang terbaik dan mudah diingati... ...untuk setiap murid di rumah ialah pendekatan 4K dalam kehidupan... ...di mana 4K tersebut memberi makna kesederhanaan, keseimbangan kecemerlangan dan keadilan ustazah. Baik, okay, baik. Terima kasih Amar dan murid-murid. Ustazah telah sediakan okey gambar yang pertama. Cuba perhatikan gambar ini. Okey, cuba pula kamu bandingkan dengan gambar yang kedua murid-murid. Okey. Baiklah, pada pandangan anda, adakah murid-murid nampak perbezaan di antara kedua-dua gambar ini? Ya. Ha, ya ataupun tidak? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Nampak tak perbezaan? Perbandingan tadi uh -huh. antara dua. Perbezaan antara dua gambar tadi. Siapa? Boleh saya cuba lagi, Saza? Silakan, ah, Ammar. Boleh. Dipersilakan, Ammar. Mumtaz, Ammar. Gambar yang pertama tadi, Saza, menunjukkan kesusahan seseorang tu untuk membawa beban, Saza. Okay. Gambar yang kedua pula menunjukkan seorang yang membawa beban tapi dengan lebih mudah, Saza, kerana dia membahagikan beban tu kepada dua-dua belah bahunya saza. Ya, betul. Terima kasih Ama. Jadi maksudnya di sini dapat tak dikaitkan dengan wasatiyah? Mm -hmm. Dapat tak dikaitkan gambar tadi dengan wasatiyah? Dapat? Ah ha, dapat. Dapat kita dapat. Ah ha, jadi sebenarnya dapat, Zaza. ha, dapat mm -hmm. kan? Sebenarnya di antara dua eh dua gambar ni tadi kita nampak gambar yang kedua orang ini dapat mengamalkan keseimbangan dalam kehidupan, maka dia telah mengamalkan wasatiyah, eh, wasotiyah, untuk memudahkan dia melalui kehidupan dia tadi dengan cemerlang. Mm -hmm. Baiklah, a uh... Baik, jadi Ustaz, apa yang saya boleh dapatkan Ustaz? Betul lah kalau gambar pertama tadi tu kita lihat dia bawa batu besar berat kan. Jadi mungkin nak lalui kehidupan tu dia agak sukar kan dan juga mungkin boleh mendatangkan mudarat kepada diri diri di sendirikan. Ha, jadi saya yakin lepas ni banyak lagi kita nak tahu berkenaan dengan wasatiyah dalam kehidupan kita. Jadi sebelum, sebelum tu ha, kita nak berehat seketika, kita kembali selepas ini. him. Kembali lagi bersama dengan kami dalam slot menengah atas didik TV KPM hari ini membincangkan tentang mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 4 mengenai apa? mengenai wasatiyah menjamin kecemerlangan umat. Ah jadi kalau kita lihat sekarang ni ah, banyak ni. Ada banyak makanan ustazah atas meja ni ustazah. Ah macam mana ni ustazah? Apa sebenarnya kaitan ustazah? Ah, memanglah makanan di skrin kita memang banyak tapi kitalah yang perlu membuat pilihan yang terbaik makanan ah. untuk diri kita. Hmm. Syafiqah nampak nampak Hidang ini. Sedap, ya, ha. hidangan ni. Tersedap ya ustazah? Ah, -huh. Hidangan ni, hidangan ni ustazah sediakan khusus untuk Syafiqah. Ah, tapi ustazah, saya ni nampak macam ni saya kurang makanlah ustazah. Saya eh, tak bu ni. tak boleh macam tu Syafiqa. Ha. Dalam kehidupan kita kita perlulah Uh, apa, memilih makanan yang seimbang untuk kesihatan dan tenaga oh. seperti yang dianjurkan oleh Kementerian Kesihatan suku-suku mm -hmm. separuh. Oh, jadi saya kena makan juga lah yang sayur tu. Iya, macam gitu. tu. Jadi, sudah makanan ini, kena atas meja ni, apa kaitan dengan wasatiyah dalam kehidupan? Uh -huh. Nak tahu? Ya. Jom kita sambung belajar. Ah, jom, jom. Silakan, Ustaz. Okey, baiklah. Uh, seterusnya, pada hari ini, kita akan uh, meneruskan lagi Okay, pelajaran tentang prinsip yang ada dalam wasatiyah. Wasa Okey, terdapat empat prinsip yang ada dalam wasatiyah. Wasa Saza akan terangkan kepada anak-anak murid semua satu persatu. Sebelum itu, Syafiqa, mm -hmm. nampak kita nampak. ada piramid makanan. Ya. Cuba Syafiqa lihat apakah ha makanan sajian yang terletak di bahagian bawah sekali. Oh, saya nampak dekat situ warna hijau, Ustazah. Buah buah-buahan ada, sayur-sayuran pun ada. Kena banyak Aa, makan tu nampaknya. Ya, sebab Aha. itulah tadi saya sebut, Shafika kena makan sayur dan buah-buahan yang banyak sebab mm -hmm. inilah dia sajian yang paling banyak yang kita kena ambil dalam sehari. Baik. Kalau hendak dibandingkan mm -hmm. dengan uh, makanan dari dari segi uh, karbohidrat, karbohidrat. bijirin, nasi, kemudian protein mm -hmm. dan Paling kita kena jaga, Syafika, tu yang manis manis tu, oh, ya manis. manis manis tu semua kita kena ambil sedikit sahaja Sikit dan ah e. kalau boleh dapat dikurangkan e. kan, e. dielakkan e. lagi baik. Baik. Seterusnya ini adalah prinsip yang pertama, murid-murid prinsip kesederhanaan. Apakah yang dimaksudkan dengan kesederhanaan? Kesederhanaan adalah apabila kita dapat melakukan sesuatu. Okey, dengan sempurna, tidak melampaui batas dan mematuhi syarat. Sempurna, tidak melampaui batas dan mematuhi syarat. S T M. Sempurna, tidak melampaui batas, mematuhi syarat. Daripada konsep kesederhanaan ini lahirlah eh, beberapa uh, konsep lain iaitu apabila kita melakukan sesuatu perkara, yang pertama sekali, hendaklah kita menunaikan tugas tadi dengan sempurna. Syafika, kalaulah kita fahami betul-betul apakah maksud kesederhanaan, Kesederhanaan ini bukanlah bermaksud kita melakukan sesuatu tadi dengan sambil lewa. Sebab bersederhana kan? Bukanlah bermaksud kita melakukan sesuatu tadi dengan bersambil lewa. Tetapi kita melakukan dengan bersungguh-sungguh. Dengan bersungguh-sungguh agar hasil yang dapat dibentuk adalah yang terbaik. Yang kedua, kita melaksanakan amanah sebagai hamba Allah. Kita mengingatkan kembali apakah tugas utama kita di muka bumi ini iaitu sebagai khalifah hmm. untuk melakukan sesuatu tanggungjawab tadi sebagai peranan yang diamanahkan yang diwajibkan di atas bahu jemaah kita hmm. dan yang ketiga mematuhi dan memenuhi syarat yang ditetapkan tidaklah kita melakukan sesuatu perkara tadi hingga melampaui batas yang telah ditetapkan oleh syarak contohnya ah hmm. Syafika hmm. okey dan anak-anak murid di talian serta di rumah Sazah boleh beri satu contoh. Contohnya dalam mengambil wuduk. Okay, hmm. Dalam mengambil wuduk. Mengambil wuduk ni disunatkan untuk kita mengambil sebanyak berapa kali Syafiqah? Tiga kali. Tiga hmm. kali. Tetapi kalaulah mengambil wuduk ini kita buat lebih daripada tiga kali, apakah hukumnya? Hukumnya makro. Ya, Haa. betul tu Syafika. Hukumnya makro menggunakan air berlebihan. berlebihan. Jadi kita tak mahu macam tu. Biarlah hmm. kita melakukan seperti yang ditetapkan, seperti yang disunahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, seterusnya uh, Ustazah ingin eh, membacakan satu dalil daripada potongan Surah Al Furqan ayat 67. Aunzu uh, Billahi mina والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صدق الله العظيم Daripada ayat ini, maksudnya, dan mereka yang apabila membelanjakan hartanya, tiadalah melampaui batas dan tiada bakhil, kedekut dan perbelanjaan mereka adalah betul dan sederhana. Ha, jadi di sini menunjukkan bahawa apabila seseorang tadi berharta, mm -mm. bukanlah dengan bersederhana bermaksud dia perlu membazir. Mm -mm. Dalam pada yang sama, dalam pada masa yang sama, daripada harta yang ada, bukan pula dia hendak menyimpan harta tadi sehingga menjadi kedekut untuk disedekahkan kepada orang lain. Ha, begitulah yang dimaksudkan dengan konsep kesederhanaan dalam Islam. Baik, mm -hmm. kita pergi kepada ciri ataupun prinsip yang kedua. Prinsip yang kedua, murid-murid adalah mengenai prinsip keseimbangan. Apa yang dimaksudkan dengan keseimbangan? Keseimbangan adalah kita nak memenuhi keperluan rohani, jasmani, akal secara sempurna dalam semua keadaan. Jadi untuk memudahkan kamu mengingat apakah dia keseimbangan? Keseimbangan adalah memenuhi roja. Roja tu apa? Roja tu adalah rohani, jasmani dan akal. Okey, dan hmm, apa kata ustazah nak minta bantuanlah daripada ha, ya. murid ustazah untuk membacakan konsep yang ada dalam keseimbangan ini. Jadi ustazah nak mempersilakan mana-mana murid yang suka rela di talian. Okay. siapa yang suka rela? Saya ustazah. Ah, silakan Amir. Okey, Amir, silakan Amir. Rohani ialah beribadat dengan sekiranya hati dan bersungguh-sungguh. Okey, jasmani. Hanya kepada Allah. Jasmani, jasmani pula. Jasmani pula ialah memenuhi keperluan biologi dan fitrah manusia. Akli pula menggunakan akal dengan sebaiknya untuk meningkatkan ilmu. Alhamdulillah. Terima kasih kami kerana suka rela. Baiklah. Jadi maksud keseimbangan ni pula. Mm -hmm. Apabila kita melakukan sesuatu, kita tidak boleh meninggalkan mana mana aspek. Mm -hmm. Kita kena ambil aspek tadi secara keseluruhan. Contohnya, apabila kita memenuhi keperluan biologi dan fitrah manusia, bolehlah kita kaitkan dengan induksi tadi, Syafika. Ah. Okey. apabila kita nak tahu nak tahu Apakah yang telah di aa, orang kata telah dicadangkan tadi pengambilan mm -hmm. makanan sajian tadi bertepatan dengan biologi kita. Mm -hmm. Okey, kalau kita terlebih makan karbohidrat, maka mungkin boleh menjadikan masalah obesiti. Hmm. Mm ah dan kalau kita terlebih makan gula, bukan jadi bukannya bukan jadi yang lebih baik ya, tapi jadi pula penyakit yang kita tak ingini contohnya kencing manis pula. Mm -mm. Jadi begitulah eh jadi kita kena menyeimbangkan apa-apa sahaja keperluan badan, keperluan akal kita, keperluan rohani kita, eh? kita hendak hendaklah melakukannya dengan cara yang seimbang. Mhm. Mm Okey. Seterusnya, kita pergi kepada prinsip yang ketiga. Prinsip yang ketiga adalah keadilan. Apa maksud keadilan? Adakah keadilan itu bermaksud sama rata? Mari kita belajar. Baiklah murid-murid, keadilan bermaksud kita meletakkan sesuatu yang sesuai dengan suasana dan tempat. Sesuatu yang sesuai suasana tempat. Nampak bagaimana cara nak mengingat? Apa maksud keadilan? Keadilan adalah apabila kita berjaya meletakkan sesuatu yang sesuai pada suasana dan tempatnya. Mm -hmm. S-S-T. Mm -hmm. S-S-T. Jadi, ustazah rasa ustazah pun nak minta bantuan daripada hmm. murid ustazah secara sukarela untuk menerangkan ataupun membacakan eh aspek-aspek keadilan. Dipersilakan sukarela anak murid. Baik siapa yang ingin Saya membaca? Saya nak cuba ustazah. Okey, dipersilakan Wafi. Antara contoh mengamalkan wasiatiah dalam kehidupan dari aspek keadilan ialah menunaikan hak kepada mereka yang berhak menerimanya seperti bersedekah kepada orang yang kurang berkemampuan serta mengambil pendekatan pertengahan dan seimbang secara kemah antara dua perkara yang ekstrim. Okey, bagus eh, mumtaz wafi. Baik. Jadi itulah dia maksud keadilan. Adakah maksud keadilan sama rata? Tidak. Ya. Mm -hmm. Keadilan ini mungkin dia bermaksud adalah kita membahagikan sesuai dengan keadaan seseorang. Begitu juga kalau kita lihat pada sistem faraid yang telah diperincikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana di dalam al-Quran bagaimana sistem faraid ini setiap bahagian yang telah diperuntukkan tadi berbeza kepada setiap uh, golongan betul, yang betul. berbeza. Betul. Jadi sebab saya menarik, tertarik tadi ada uh, Wafi kan sebenarnya tadi yeah. Uh, dia cakap tentang sedekah menunaikan hak kepada mereka yang berhak menerimanya. Jadi ya. mungkin ustaz ada ada contoh atau penjelasan. Okay, baiklah. Apabila kita bercerita tentang sedekah, begitu juga dengan sedekah. Kalau kita hendak, okay, menyampaikan ataupun memberikan sedekah tadi, kita hendaklah pastikan golongan yang berhak menerimanya adalah betul-betul yang berhak dan mungkin jumlah yang hendak kita sedekahkan tadi berbeza bergantung kepada kesukaran sese sese apa, sesebuah keluarga ataupun seseorang individu tadi. Mm -hmm. itu dia. Maksudnya taklah terlampau banyak kalau kalau ikut juga kemampuan diri kita. Ya, kalau betul. kita tak mampu jangan pula bagi semuanya kan. Ya, ikut paling tidak tak kita. mampu pun kita bagi senyuman Syafika. Oh. <laughs> itu pun kira sedekah betul Ustazah. Ya, okey, baiklah. Seterusnya, okey, Ustazah boleh sesama ya. Sila, Ustazah. Okey, mm -hmm. dan kita pergi kepada Prinsip yang terakhir iaitu prinsip keadilan ke, kecemerlangan. Baiklah, prinsip kecemerlangan bermaksud pendekatan yang terbaik. Pendekatan yang terbaik dalam kita hendak melakukan kebaikan atau hendak kita mencegah kemungkaran. Dan kita kena berkeyakinan yang teguh, berkeyakinan yang teguh pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untuk prinsip kecemerlangan, ia menggabungkan tentang dua T di sini, mm -hmm. iaitu T terbaik, T teguh. Untuk kita melakukan sesuatu perkara, hendaklah kita melakukan dengan bersungguh-sungguh. Bersederhana itu bukan bermaksud dengan mengamalkan wasatiyah kita perlu belajar secara bersederhana maksudnya kita sentiasa orang kata uh, belajar dengan uh, sambil lewalah tidak bersungguh-sungguh itu bukan maksudnya apabila kita mengamalkan wasatiyah orang yang mengamalkan wasatiyah akan melakukan sesuatu perkara tadi dalam keadaan yang terbaik yang terbaik bermaksud kita melakukan dengan secara bersungguh-sungguh untuk mengecapi kejayaan begitu juga dalam kita melakukan usaha tadi, mm -hmm. kita kena meletakkan pergantungan yang tinggi kepada Allah. Mm hmm. iaitu dengan berkeyakinan teguh kepada Allah bahawa Allah tidak akan menghampakan orang yang berusaha. Mm hmm. Nah, begitulah dia. Uh, tentang kecemerlangan dan Ustazah pun nak minta juga yeah. um, suka rela anak murid untuk membacakan ciri-ciri umat cemerlang. Dipersilakan mana-mana pelajar yang suka rela. Silakan murid-murid saya sudah. Baik, okay, silakan. Baik. Silakan. Um, yang pertama, ciri-ciri umat yang cemerlang adalah umat yang mencegah diri daripada melakukan kezaliman. Seterusnya, umat yang melakukan kebaikan seperti membangunkan bumi. Sebab itu, umat yang menggunakan kekayaan untuk mendapat keradaan Allah daris sekali umat yang melakukan semua tugasan dengan ikhlas. Okey, terima kasih Darwish. Alhamdulillah, ustazah mendapat barisan anak murid yang sangat orang kata apa menonjolkan diri kerana hmm. mereka ni sebenarnya Syafiqa yeah. bakal belia-belia yang akan menjadi pemimpin negara akan datang Betul. yang mungkin akan orang kata duduk di barisan hadapan. Ya, Okey, alhamdulillah, Amin. terima kasih anak murid yang membantu ustazah. Baiklah, untuk ciri kecemerlangan. Kecemerlangan ini bermaksud apabila kita melakukan sesuatu bukan untuk menzalimi. Cemerlang tidak bermaksud kita berjaya dengan cara kita menjatuhkan orang lain. Itu bukan caranya. Begitu juga apabila kita katakan kita umat yang cemerlang, maka kita kena melakukan kebaikan, tidak pilih kasih, melakukan kebaikan kepada semua, memakmurkan bumi, menjaga hubungan aa, alam yang ada di sekeliling kita begitu juga dengan haiwan-haiwan. Dan seterusnya menggunakan kekayaan tadi bukan untuk berlebih-lebihan, bukan untuk menunjuk tetapi menggunakan kekayaan tadi untuk mendapatkan keredoan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kekayaan tadi hendaklah kita kongsikan dengan orang lain sebab dalam rezeki kita ada hak orang lain dan seterusnya yang terakhir apabila kita melakukan tugasan dengan ikhlas jadi kita kena buat perkara tadi semata-mata mengharapkan keredaan Allah Subhanahu mm -hmm. Wa Ha jadi kita dah pelajari keempat-empat prinsip mm -hmm. yang ada dalam wasatiyah. Empat kita selesai. kan? 4K, 4K tadi K, kan? ya ah. betul tadi yang macam Amah sebut tadi cara nak mengingat ni tadi 4K 4K ni jangan tinggal ada dalam wasatiyah. Mm -hmm, dia. Baik, seterusnya Syafiqah mm -hmm. kita ada satu slot untuk menguji minda anak murid kita. Jadi, untuk ini anak murid anak-anak murid di rumah juga boleh cuba untuk men menjawab, okey, meneka manakah salah satu jawapan yang terbaik. Ini adalah uh, gambar yang telah disediakan beberapa gambar mm -hmm. dan murid-murid hendaklah suai padankan gambar ini dengan penerangan ataupun prinsip yang paling dekat dengan contoh ni tadi. Mm -hmm. Jadi kita mula ya Syafiqah. Ah, Baik. Saya ah, pun tak sama okay. ni. Okay. Sudah bersedia anak-anak murid di rumah? Anak-anak mm -hmm. murid di talian? Boleh ustazah teruskan? Okey, okay. okay. so okay. very good. Okey. Jadi Hmm, gambar yang pertama. Siapa nak mula? Okey, siapa dulu? Saya nak mula, Ustazah. Okey, Wafi Mumtaz. Okey, dipersilakan anak anak Wafi. Saya rasa jawapan dia keadilan, Ustazah. Keadilan. Sebab kita okay. perlu meletakkan sesuatu sesuai dengan suasana dan tempat. Yeah. Kita tidak boleh melakukan perkara yang ekstrim dan kita tidak boleh melakukan kezaliman. Alhamdulillah. Toyib. Jadi ustazah. betul eh? Ah ha, bermaksud SST. Betul ke Wafi tadi? Ah ha, kan? Ha, SST. Saya rasa banyak ni markah nak bagi ah, ni. Ah ya, alamak terlupa pula ustazah ada bintang untuk Wafi. Okey. Ya. Ha uh -huh. jom. Saya letak okay, jom kita letak dulu okay. bintang untuk Wafi. Okey, tahniah, oh, ha, ya, nampak ya, cantik. dekat situ dah ada satu bintang. Okey, okay. jadi betul lah. Hmm. Eh, keadilan. Kerana kita tak boleh bersikap ekstrim. Ekstrim ni maksudnya kita terlalu melampaui batas, hmm. mempertegakkan orang kata pandangan kita sehingga menidakkan pandangan orang lain, hmm. sehingga berlaku pertengkaran. Biarlah kita menggunakan juga prinsip kesederhanaan iaitu kita tak boleh melampaui batas sama juga dalam mementingkan me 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 prinsip keadilan tadi kita kena aa, meletakkan hak kepada yang hak aa, hmm. Begitulah dia macam okay. sama juga dengan konsep hablum minannas ustazah ya, yang mana kita perlu jaga juga hubungan kita dengan manusia ya, tak betul. boleh kita jaga bahagian aa, agama kita Tuhan kita tapi kita tidak menjaga hubungan kita ya. dengan manusia hablum minallah hablu minan nas hmm. mesti dijaga kedua-dua ya kena seimbang ha. juga baiklah seterusnya Aha, untuk soalan yang kedua, ada siapa yang nak cuba? Okay, siapa? Cepat dapat bintang. Boleh saya ya? cuba, Ustazah? Ah, Okey. Okay. Okay. Dipersilakan. Siapa tadi? Amar, ya? Amar, Ustazah. Ah, Okey, Amar. Okey, Amar. Apa jawapannya? Gambar yang kedua itu menunjukkan penggunaan air yang berlebihan, Ustazah. Okay. Jadi, saya pasti. Jawapan dia mesti kesederhanaan. Air. Kesederhanaan. Oh, pasti itu. Ada perkataan pasti. Mesti teringat cerita wuduk tadi, ya? Okey, betul Amma. Tahniah. Okey, saya letak eh bintang pula. Okey, ya, letakkan bintang. Okay, Okey, okay, terima kasih Amma. Betul eh. Jadi air dia tak boleh kita guna berlebihan. Okey. Yang ketiga pula, siapa yang nak cuba? Saya dah. Okey, okay. Darwish. Teruskan Darwish. Saya rasa sebab gambar ketiga dia bersukan jadi kecemerlangan juga. Kecemerlangan? Anda pasti eh. Darwish? Ah. Uh -huh. Ha. Tukar jawapan saya sahaja. Okay, okay. okay. boleh. Okay. Jawapan. Okay. Saya rasa jawapan yang tepat adalah keseimbangan. Ustazah kunci jawapan kamu. <laughs> Jadi okay. sebenarnya betul. Sebenarnya ini adalah prinsip Roja, eh. prinsip Roja dalam kehidupan iaitu kita menyeimbangkan jasmani, rohani dan akal fikiran kita. Jadi oh. untuk kita melakukan uh -huh. keseimbangan dalam diri kita kita hendaklah. Bersukan antaranya menjaga kesihatan Dan yang terakhir sekali Tak lain tak bukan Terpaksa Ustazah tuju kepada Amar Boleh ke Amar? Eh Amar pula amir, amir, amir yang belum jawab <laughs> tadi Sorry Okey ya, Amir, okay, amir. Saya Ustazah Jawab Gambar ketiga sebut menerangkan Tentang seorang yang sedang bersedekah uh, Jawapan saya tak lain tak bukan Kecemalangan Ustazah Okey okay, kecemerlangan sebab saya saya letak bintang susah. Ah ya okey okey. Ah lupa ah, pula. tadi ah. satu okay. Amir pun sama juga. Oh, okey okay. so bagus. Dia, tahniah. Ah tahniah Jadi nampaknya Syafiqa. Uh -huh. Terima kasih ya Amir. Nampaknya Syafiqa keempat-empat murid tadi dia dah boleh memahami dan menerangkan memberikan contoh kepada uh, keempat-empat prinsip yang kita Betul. bincangkan. Tetapi kan Syafiqa ada satu lagi saja ha. Ustazah nak uji lagi sebagai pengukuhan. Betul atau tidak murid-murid di rumah dan murid-murid di talian faham apa yang kita pelajari. Mm -hmm. Baik, ada soalan situasi di sini. Murid-murid, cuba lihat. Okey, kita ada kuis tandakan betul pada yang betul, salah pada prinsip atau tindakan yang kurang tepat. Baiklah, kita pergi kepada uh, situasi yang pertama. Maisarah merasakan dia perlu mengamalkan tidur lebih 12 jam sehari untuk keseimbangan kerana satu hari ada 24 jam. Ya. Baik. Betul ataupun salah murid-murid? Okey. Silakan siapa yang jawab? Siapa nak jawab? Izinkan saya, Ustazah. Okey. Okey, okay. okay. dipersilakan nama. Pada pendapat Ustazah, pemahaman Maisarah ni sangat salah, Ustazah. Oh, betul tu. Okey, apa dia tu? Kenapa salah? Keseimbangan tidak semestinya kita membahagikan sesuatu perkara itu untuk menjadi seimbang, Ustazah. Keseimbangan ini memerlukan kita untuk memenuhi keperluan rohani, jasmani dan akal dalam kehidupan. Suza. Ya betul. Baik. Jadi kita meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kita melakukan keseimbangan yang tepat. Tidur yang baik adalah 8 jam saja kan untuk dewasa. Okey baik. Okay. Terima kasih. Saya bagi bintang dulu sahaja. Ah okey sebelum okay. terlupa bagi baik. bintang dulu. Baik. Okey okay. kita terus pada yang kedua. Uh -huh. Adam menaiki motor dengan kelajuan yang maksimum tetapi masih lagi seperti yang ditetapkan oleh undang-undang. Kerana Adam tidak mahu membazir masa dalam perjalanan. Baik, Baik. ada siapa yang nak jawab? Siapa yang nak jawab? Ha. Saya cuba, Nazah. Okey, okay, silakan Damage. Amir. Silakan Ami. Amir. Okey, silakan. Eh, eh Amir. Saya betul, Nazah. Ah oh, betul. Ha, Okey. Kenapa? Amir, betul? Ternyata, walaupun Adam menaiki mutusikan dengan laju, tapi dia tetap uh, mematuhi had kelajuan yang ditetapkan. Okey, hmm. baik. Betul tu, Amin eh. Saya nak ha, bintang, bintang. Betul. Bagi Satu dia bintang. bintang lagi untuk Maafkan Amin. Maafkan ustazah Amin dua kali tersasul dengan nama ni. Ya. Okey, baik. Jadi, um Adam ni tadi dia dah buat tindakan yang betul. Betul, eh, maksudnya dia masih memenuhi syarat peraturan. Kadang-kadang kalau 110 di jalan raya eh dia tetap bawa tapi orang kata dia bawa 110. Betul-betul seperti yang diarahkan. Masih lagi belum melanggar peraturan. Dan situasi yang ketiga, Syura. Syura ni dia menipu dalam peperiksaan demi nak membahagiakan kedua ibu bapanya dengan keputusan cemerlang. Betul atau tidak tindakan Syura? Anak-anak Saya nak jawab, Ustazah. Okey, silakan. Okey, Darwish. Dia persilakan. Jawapan dia salah, Ustazah. Okey, kenapa salah? Jawapan dia salah sebab syura menggunakan penipuan untuk membahagikan kedai berapanya. Iaitu niat tidak menghalalkan cara. Okey, itu dia. Niat tidak menghalalkan cara. Sebenarnya, jawapan semua ni tadi memanglah betul. Hmm. Ah memanglah tepat ya Darwish tepat jawapan Darwish salah sebab ya. syura okay. ni tadi dia tidak boleh melakukan sesuatu yang melampaui batas hmm. ah sebab kita bila kita melampaui batas ni tadi niat dan cara dan kita punya perbuatan hendaklah seiring ah baiklah hmm. jadi ustaz saya Aha. yakin murid murid-murid semuanya dah, dah jawab yang terbaik di rumah pun sama saya rasa dapat jawab dengan yang terbaik jadi sebelum tu kita berehat seketika kita kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Pendekatan wasatiyah sangat penting dalam sesuatu organisasi. Jadual yang padat bagi kuda-kuda yang mantap kerja diraja menuntut agar mereka menguruskan masa dengan baik. Saya yakin modal insan yang dihasratkan oleh falsafah pendidikan perbangsaan dapat dizahirkan melalui amalan wasatiyah di kalangan kutu-kutu di mata penting pengajar. Melalui amalan wasatiyah ini juga, kutu-kutu dapat membina jati diri yang unggul dan menjadi modal insan yang jasad dan unik negara kepada masyarakat. kembali lagi bersama dengan kami di slot menengah atas didik TV KPM hari ini kita membincangkan tentang mata pelajaran pendidikan Islam mengenai apa mengenai wasatiyah menjamin kecemerlangan umat bersama dengan kami ustazah Nur Suhaidi pada hari ini jadi ah uh, sebentar tadi ustazah uh, daripada ketua pengarah yang videonya yeah, berkenaan betul, dengan pengarah. maktab tentera diraja yeah, betul. saya dengar mereka ni betul-betul tekankan konsep wasatiyah dalam kehidupan betul ke ustazah ya yeah, betul tepat sekali Syafiqah untuk so, murid-murid di maktab tentera diraja mereka memang dipenuhkan dipadatkan jadual mereka 24 jam sehari 7 hari seminggu 30 hari sebulan memang ada sahaja aktiviti-aktiviti akademik motivasi jati diri ketenteraan berkawat dan juga dan juga kerohanian untuk mereka jadi dengan pengamalan wasatiyah yang berkesan kepada murid-murid matap tentera diraja kami mengharapkan matlamat untuk melahirkan individu yang bersahsiah terpuji mm -hmm. okay, unggul dan menjadi model insan yang terbaik InsyaAllah, amin. Mudah-mudahan semua murid-murid ha, bahkan di maktab diraja, bahkan di luar sana pun menjadi pemimpin di masa hadapan insyaAllah. Okey Ustazah, silakan untuk Baiklah, seterusnya. Untuk, uh, mm. Ada kaitannya dengan apa yang dibicarakan oleh pengarah pengajian sebentar tadi iaitu mengenai hikmah pengamalan wasatiyah hmm. dalam kehidupan. Baiklah, terdapat empat hikmah di sini iaitu yang pertama Ustazah menggunakan kata kuncinya syiar Islam. Dengan pengamalan wasatiyah, setiap individu tadi melakukan sesuatu perkara dengan berakhlak mahmudah. Dengan nilai murni ini maka terbinalah syiar Islam, tertegaknya syiar Islam dan seterusnya pembangunan. Seandainya kestabilan politik dapat ditegakkan, maka pembangunan yang menyeluruh dalam semua aspek dapat dibangunkan, dapat diberikan kepada rakyat insya-Allah. Dan yang ketiga adalah daripada ekonomi. Ekonomi adalah dengan cara kestabilan ekonomi ini terjadi apabila masyarakat dapat menjana ekonomi yang maju untuk uh, semua masyarakat. Maka tiada lagi lah istilah rakyat miskin tegar eh, pada sesuatu kawasan atau tempat. Dan yang terakhir mengenai masyarakat. Apabila wasatiyah diamalkan setiap rakyat, setiap penduduk setiap individu eh dapat orang kata aa, mengamalkan wasatiyah tadi daripada aspek keadilan maka tidaklah berlaku jenayah dan masyarakat dapatlah hidup dengan aman dan damai mm -hmm. maka kita cuba uji murid kita juga Syarikat ah ya. apakah dia hikmah wasatiyah dengan kata kunci-kata kunci yang ustaz ada letakkan di sini baik kita mula dengan kata kunci yang pertama siapa nak cuba Siapa nak cuba Saya nak cuba ustaz Okey dipersilakan. Uh, syiar Islam dapat ditegakkan kerana masyarakat mengamalkan ahlak yang mulia. Alhamdulillah syiar ditegakkan kerana ahlak yang mulia. Terima kasih Wafi Mumtaz. Saya bintang ]lah. ustazah. Ah ya okey okay, okay. letakkan dia bintang. Baik, Baik yang kedua oh yang kedua mengenai pembangunan. Apakah dia sebenarnya pembangunan ini? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? cuba Baik dipersilakan. Pembangunan yang menyeluruh dan seimbang dapat dilakukan dalam keadaan politik yang stabil. Baik, betul Darwish. Okey, bagi bintang dekat Darwish. Dan yang ketiga, dipersilakan siapa nak cuba ekonomi? Saya nak cuba, Zaza. Okey, Amir. Dipersilakan, Amir. Ekonomi dapat jana dengan baik kerana berjaya mengenak pembaziran. Ah oh, Bagus, Amir. Okey, dan yang terakhir, masyarakat. Apa yang berlaku kepada masyarakat? Saya cuba pula Ustazah. Okey, silakan Amah. Masyarakat akan menjadi lebih aman dan damai Ustazah kerana semua orang mencegah diri daripada kezaliman. Ya, hmm, betul, betul ya. tu. Oh, Ustazah okay. saya letak bintang Ustazah. Ah, ya. Ah, hampir terlupa oh, Ustazah. Untuk Amir satu. Okey. Untuk Amah satu. Baik. Oh. Eh, baik. Okey, baik. Ah, ha, seterusnya Ustazah nak um, bertanya kepada anak murid di rumah serta di talian. Agaknya pengamalan wasatiyah ni bagaimana caranya untuk kita memastikan amalan wasatiyah dapat dilakukan? Cara kita nak pupuk terutama kepada murid-murid eh sebagai pelajar di sekolah. Okey, siapa nak cuba? Ada tiga kotak dekat sini. Ah, ha, kotak kuning yang pertama dulu. Siapa nak cuba? Okey. Siapa nak cuba? Berikan kata kunci dan huraikan. Saya nak pilih dulu ke, ustazah. Ah. Ha. Atau siapa? Siapa nak cuba? Nak cuba? cara nak memupuk sikap wasatiyah. Ah ha, siapa nak cuba? Kata kunci yang pertama. Uh, saya استاذah. Okey, okay, silakan, Wafi. Ah uh, masa Ustazah. Masa. Uh, menggunakan masa dengan sebaiknya. Sebagaimana wasiat Imam Hasan Al-Banna okay. mengatakan bahawa masa itu sedikit berbanding usaha yang ingin kita lakukan. Okey, jadi jangan sia-siakan masa. Itulah cara nak memupuk wasatiyah. Yang kedua ada siapa nak cuba kata kunci yang kedua cara nak pupuk wasatiyah? Saya saja. Okey, dipersilakan. Sihat. Zul. Sihat. Okey. Apa tu yang sihat dia, Darwish? Uh, kita perlu memastikan kesihatan diperoleh bukan sahaja fizikal, malah mental dan rohani juga perlu dirawat dan dijaga. Okey, nak wasatiyah mestilah sihat. Okey, hmm. dan yang ketiga, Ah ha, siapa ni? Siapa ni? Aisilah. Okey, okay, okay, okey Ame. Ah ha, cantik kunci saya ilmu zeta. Ilmu? Okey. Awak kenapa dengan ilmu ni? Kita perlu seimbangkan ilmu asas yang perlu dikuasai serta jangan dikesampingkan ilmu ukhrawi. Alhamdulillah. Okey, jadi semua boleh jawab ustazah. Saya bagi bintang ah, ni. Okey. Ustazah ah, pun terlupa ada okay, bintang untuk darmi. kamu. Sebab kita nak tengok siapa bintang paling banyak Amin. nanti. Amin. Dan juga Wafi tu saya dah letak tadi eh. Ah, oh, Okey. Okay. tahniah. Terima tahniah. kasih pada anak-anak yang menjawab. Okey. Baiklah, uh, seterusnya kita telah pun mempelajari kesemua apakah dia objektif yang kita nak capai pada hari ini. Okey. Jadi untuk itu, sebelum uh, ustazah meneruskan untuk penggulungan ustazah pada hari ini, maka ustazah nak minta salah seorang murid di talian untuk menggulungkan eh apa yang telah kamu dapat sepanjang pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan wakil murid-murid. Saya Saeza. Okey, dipersilakan Ammar. Sebagai kesimpulan, Wassatiyah adalah pendekatan 4K iaitu kesederhanaan, keseimbangan, kecemerlangan dan keadilan dalam kehidupan Ustazah. Jadi saya menyuruh kepada semua, marilah sama-sama kita mempraktikkannya dalam kehidupan supaya memperoleh kejayaan di dunia dan di akhirat kelak insya-Allah. Okey, terima kasih Amah. Okey dan kesimpulan untuk pembelajaran pada hari ini ustazah dah terangkan tadi eh tentang maksud dan dalil begitu juga dengan empat prinsip 4K empat di sini okey menggunakan kata kunci yang bersesuaian hikmah dan yang terakhir sekali kita telah pun mempelajari bagaimanakah cara untuk kita mengamalkan mengekalkan pengamalan wasatiyah dalam diri kita sendiri baiklah ya dari uh, sebelum ustazah mengakhiri Okay, slot pada hari ini anak-anak murid di rumah dan di talian ingin ustazah titipkan nasihat buat kamu baiklah murid-murid dalam hendak kita mengamalkan wasatiyah dalam kehidupan hidup kita ini penuh dengan pengorbanan kita memerlukan pengorbanan untuk kita dapatkan perjuangan dengan perjuangan kita perlukan ketabahan dengan ketabahan kita memerlukan keyakinan dan keyakinan menentukan kejayaan. Kejayaan menentukan kebahagiaan. Dan Ustazah ingin mengakhiri dengan serangkap pantun. Semangat yang lemah buanglah jauh. Jiwa yang kecil segera besarkan. Yakin percaya iman pun teguh masa hadapan penuh harapan. Baik itu dia penjelasan daripada guru kita pada hari ini. jadi ustazah, macam mana ni kalau murid-murid nak buat latihan, Nak ke kat mana ustazah? Okey, untuk mendapatkan latihan dan juga bahan-bahan ilmiah, jangan lupa untuk layari laman sesawang Sumberku KPM. Sumberku KPM. jadi ustazah Alhamdulillah tentang wasatiyah kita pada hari ini. Terima kasih banyak Ustazah. Jazakumullah Amin. khairan jazak kepada penjelasan untuk hari ini. Dan terima kasih juga kepada murid-murid di Google Meet bahkan di seluruh Malaysia. Mudah-mudahan pendidikan Islam tajuk wasatiyah dalam tangan anda insyaAllah. Amin. Jadi ya manjadah wajadah kita jumpa lagi dalam hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasatiyah ummah cemerlang, wasatiyah ummah gemilang, wasatiyah ummah wasatiyah ummah